Natawa. Saya kagak ubi kapan nanti kapan yang kutuk ada lah. Ubi. Umama. Hah? Ayo berubah. B. Natawa lagi. Agui. TikTok. Mami, si mami dah tahu di TikTok. Saya tahu. Itu set point. Si mama ana. Si para petaan. Baik apa nak kau nak kau ni previous. Ha, momo ni. Good night na oi. Ulit na ko. Feeling love din ko good night na lagi oi. Hi, mino. Okay. Abi.